TV KPM. Aha, hari ini anda akan menyaksikan satu persembahan silap mata. Nampak? Di hadapan saya ada tiga cawan yang kosong. Okey, ini adalah air. Apa yang saya akan lakukan adalah saya akan hilangkan air ini. Okey, saya tuang dengan cawan yang pertama. Silap, silap. Saya tuang balik. Saya akan tuangkan dalam salah satu cawan di sini. Mungkin cawan yang ini. Saya tuang ya. Okey. Kemudian saya akan tukarkan untuk mengelirukan anda. Mana cawan yang ada air tadi? Baiklah. Mana? Mana cawan yang ada air tadi? Cawan ini tak ada. Tak ada air. Okey. Cawan yang kedua. Ada air ke? Tak ada juga. Dan cawan yang ketiga. Mungkin cawan ini yang ada air. Kita tengok. Alamak. Alamak. Cikgu, macam tak jadi je. Cikgu, kita kenal dulu cikgu kita. Cikgu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini anda bersama saya Muhsin Nazli dalam Mahir Didik TV KPM. Baiklah. Alamak cikgu. Tadi macam tak jadi je cikgu. Saya gagal cikgu. Okey, sebelum itulah cikgu, sebelum kita mula, sebelum kita cerita benda yang tak jadi tu cikgu, saya nak ingatkan, okey, kita kena sentiasa patuhi SOP. Sebab apa? Sebab kes semakin lama semakin meningkat COVID-19 ni. Jadi kita kena jaga sesama kita. Amalkan SOP yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan. Contohnya, pakai pelitup muka dengan kemas, tutup hidung dengan mulut. Dan jaga jarak dengan orang sekeliling kita sekurang-kurangnya 1 meter. Dan nampak ni, kita kena sentiasa bawa gel sanitasi di tangan ke mana sahaja kita pergi. Okey? Okey cikgu, saya pakai dulu, kemudian cikgu boleh pakai. Okey, silakan okay. Cikgu. Saya ambil. Terima kasih Mohsin. Okey cikgu, okay, Rafidah. Okey cikgu, tadi saya tengok cikgu suka sangat tengok saya punya silap mata tak jadi cikgu. Dengan bersemangat saya berlakon tadi. Tak jadi pula. Okey cikgu, mungkin cikgu dah seronok kan. Okay. Mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu dulu. Okey, hai. Assalamualaikum semua. Nama saya Cikgu Nur Halina binti Abdul Rahman. Atau biasanya murid-murid saya mengenali saya sebagai Teacher Nina. Saya mengajar sains di SK Putrajaya Persil 18-1. Cikgu Nina. Dan di sebelah sana kita ada cikgu. Hai, nama saya Cikgu Rafidah binti Mustafa. Saya juga daripada sekolah SK Putrajaya PC 18-1. Saya mengajar saya mengajar sains dah 19 tahun namanya. Lama okay, cikgu. Okey cikgu. Seronok gelakkan saya. Sorry gelak. Seronok ya. Okey cikgu. Apa yang kita nak belajar hari ini cikgu? Memandangkan tengok daripada saya punya gimmick yang tak berapa nak jadi tu, okay. Mungkin cikgu boleh ceritakan apa yang akan kita belajar pada hari ini? Baik, hari ini sebenarnya kita akan belajar mata pelajaran sains iaitu penyerapan bagi tahun 1 dan kita akan gabung jalin dengan mata pelajaran pendidikan seni visual juga bagi tahun 1. Ya, hari ini kita akan belajar tajuk sains iaitu saya baca dia punya objektif pelajaran dia memerihalkan keupayaan objek menyerap air berdasarkan jenis bahan. Mereka cipta objek berdasarkan kebolehan untuk menyerap air. Okey, terima kasih Cikgu Rafidah. Okay. Itu adalah objektif pembelajaran bagi mata pelajaran sains. Bagi pendidikan seni visual pula, kita akan belajar mengenai media dan teknik dalam menghasilkan corak iaitu teknik ikatan dan celupan Mohsin. Okey. Selain dari itu Mohsin, kena terangkan juga kerana
sekarang ni adalah STEM Studio at Studio. Mm-hmm. Jadi kita juga akan menyelitkan juga elemen merentasi kurikulum, iaitu bidang keusahawanan. Wow. Di mana hari ini kita akan belajar untuk menghasilkan bukan satu tapi dua produk berdasarkan tajuk penyerapan. Faham. Yeah. Jadi saya ada dua lagi peluang lah cikgu. Yeah. Ha, peluang pertama buat tadi tak berapa nak jadi kan? Wah, dah sambung gelak lagi. Tak jadi. Cikgu ya, tak apa. Hari ni hari cikgu. Okey, okay, apa kata semua kita tengok Abang Mohsin cuba sekali lagi. Macam kesianlah dia tadi. Kita bagi dia peluang lagi sekali. Kita bagi dia peluang lagi sekali buat. Okey, sebelum tu izinkan cikgu terangkan dulu sedikit mengenai apa yang Abang Mohsin cuba buat tadi berkaitan dengan tajuk penyerapan. Okey, Abang Mohsin, apa dia yang ada kat depan ni? Sebenarnya tadi, okey, sekarang kita ada gelas cawan Lutsina. Kita ada air yang berwarna hijau. Cawan Lutsina, kita ada kita ada tiga. Kemudian kita ada air yang berwarna hijau. Okey, air warna hijau. Kemudian kita ada serbuk ajaib. Inilah serbuk ajaib. Inilah dia yang tak jadi tu, yang tak jadi tu. Sebenarnya Cikgu Rafida tadi saya bagi tepung biasa. Inilah serbuk ajaib yang kantoikan saya cikgu. Sebab tu tak jadi. Ya Allah, kesian dia mesti. Okey. Okay. Tak, tak jadi sebab apa cikgu? Sebab cikgu adalah cikgu, saya adalah murid. Pandai dan murid boleh dapat. Baiklah, kerana kami adalah cikgu, jadi kami bagi peluang sekali lagi untuk Mohsin cuba. Okey. Sebenarnya serbuk sodium polyacrylate ini adalah sejenis polimer yang mampu menyerap air sehingga 300 kali ganda jisimnya. Jadi okey, Abang Mohsin boleh cuba. Okey. Bayangkan, okey, kita bagi cana Abang Mohsin. Sekarang ini anda berada nak ulang balik ke? Apalah, dah kantoi dah cikgu. Okey, mula-mula. Okey, kita ambil satu sudu sodium polyacrylate. Okey. Kita letakkan. Alright. Cawan. Okey. Okey. Cukup cikgu? Cuba. Okey, okey, cuba. Okey, saya letak banyak cikgu lah. Okey, boleh. Okey. Cikgu macam nak gelakkan saya lagi sekali je cikgu. Okey. Jadi yang tadi Abang Mohsin buat, kita tak nampak dalam dia. Yang ni sengaja kita gunakan Lutsina supaya semua orang nampak. Okey, kemudian apa Abang Mohsin? Saya akan ambilkan air. Okey, air warna hijau tadi dan tuangkan ke dalam cawan yang mengandungi serbuk sodium. Jadi apa cikgu? Polyacrylate. Tengok apa jadi. Okey. Cikgu Nina, kenapa kita guna air warna hijau? Supaya semua orang nampak. Tadi Abang Mohsin letak dalam cawan yang kita tak nampak dalam ni warna putih. Jadi yang ni biar nampak. Boleh nampak. Anggap je anda tak nampak ya. Anggap je seperti anda tak nampak. Apa yang ada dalam cawan ini? Okey. Pasti kena tambah air lagi tu. Kemudian? Okey. Tak ada air. Ha, nampak je. Okey, yang ni. Cuba bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Saya pula takut. Okey. Ya! Tak tumpah. Wah, magicnya. Kenapa dia tak tumpah? Kan tak tumpah. Kehadiran cikgu kat sebelah. Betul. Itulah pentingnya ada cikgu kalau kita nak menuntut ilmu. Betul. Okay. Jadi sekarang Abang Mohsin dah faham dah kenapa magic tadi sebenarnya dia tak, air itu tak ada, hilang sepatutnya. Faham cikgu sebab air yang tadi telah pun diserap oleh sodium polyacrylate. Yes, betul. Itu kita punya tajuk untuk pembelajaran hari ini, iaitu tajuk penyerapan. Ya. Okey. Jadi, tadi Abang Mohsin dah buat magic. Sekarang cikgu berdua pula nak buat magic. Jom cikgu Rafida. Cikgu saya sedia juga. Nak magic juga. Saya nak gelak juga. Kalau tak jadi saya nak gelak juga. Boleh. Okey, tak ada cikgu gurau je cikgu. Okey, silakan. Okey, baiklah. Bagi penyerapan ini, murid-murid sudah pun belajar sebenarnya sebelum ni. Apakah objek yang boleh menyerap air? Jadi, kita akan cuba
menjalankan satu penyiasatan ataupun magic. Namanya ialah air yang berjalan. Air yang berjalan. Air yang berjalan. Boleh lah, air boleh jalan. Air boleh jalan. Boleh ke? Jom kita buat. Okey, jom. Okey, mula-mula. Okay. Kita gunakan objek kita apa? Kita gunakan tisu. Tisu muka. Okey, yang nipis ni. Kita masukkan ke dalam satu bekas ni. Dan disambung ke bekas yang kita kosong. Kita rapatkan. Okey, kita rapatkan rapat sikit. Supaya dia tak tumpah nanti. Okey. Bekas tu tak ada penjarakan sosial. Dia tak tidak mengapa. Kita kena jarak, cikgu. Okey, tidak mengapa kan? Okey. Okay. Kemudian, yang kedua, kita sambungkan tisu ni tadi. Dia nak touch pada, dia sentuh pada tisu tu. Saya buat kat sini ya, Cikgu Rafidah. Boleh ya? Okey, boleh. Okey. Kita sambungkan. Tengok Abang Mohsin jeling je tu. Dia nak... Inai merah lagi, Cikgu. Saja kita nak tegur. Okey, kita sambungkan di sebelah. Nampak tak air tu dia berjalan? Dan last kali. Cikgu, saya tengok aktiviti ni sangat menarik dan saya pasti murid-murid dekat rumah pun sangat tertarik untuk buat aktiviti ni, cikgu. Boleh ke kalau diorang nak buat dekat rumah, cikgu? Boleh. Okey, sebenarnya apa yang kami gunakan adalah air yang diletakkan dengan pewarna makanan. Atau kalau tak ada pewarna makanan kat rumah, gunakan warna air saja. Kita cairkan. Contohnya air sirap. Air sirap boleh. Tapi yang penting kalau buat kat rumah kena minta izin ayah dan juga ibu. Okey, tengok. Okey. Nampak tak air tu dia bergerak? Tu maksudnya air tu berjalan dari sebelah kosong ke sebelah. Tapi belum magic lagi sebenarnya. Belum lagi, cikgu. Belum. Nanti kita akan lihat. Tunjuk. Sehingga di hujung rancangan nanti apa akan jadi dia? Pada cawan yang kosong sesuatu akan terjadi. Harapnya tak kena badi macam badi ya, cikgu. Harapnya jadi. Saya akan buktikan dekat dua eksperimen lagi ni. Cikgu gelak dulu sebab saya nak berehat. Saya nak belajar dulu apa yang saya kena buat hari ini. Okey, kita berehat. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. KPM. Hai. Kenapalah tak kering tadi? Kenapalah tak hilang tadi? Ni punca sebab tak cukup sodium acro apa cikgu tu? Polyacrylate. Hai, tak apalah, benda dah lepas kan? Okey cikgu, apa yang kita nak buat lepas ni cikgu? Okey, sekarang kita nak buat aktiviti yang seterusnya, iaitu kita nak buat Minimum. Okey, itulah saya nampak juga bahan-bahan dekat hadapan saya ni cikgu. Okey. Apa yang kita perlukan minimum ni ialah kita perlukan tali, benang ni. Okey, semua ada. Kemudian kita gunakan pembaris untuk ukur iaitu 15 cm. Kita perlukan batang pen yang telah tidak digunakan. Maksudnya batang pen yang dah rosak, kita boleh keluarkan dia punya isi bahan dalam dia untuk jadikan batang. Okey, kemudian kita gunakan ini double tape untuk lekatkan kita punya barang hiasan. Ada barang hiasan kat situ cikgu dah sediakan. Ada, cikgu? Bendera Malaysia. Kan sekarang kan kita bulan kemerdekaan. Ya, bulan kebangsaan. Semangat, cikgu. Okey, lepas tu ada lilitan. Okey, selotip yang lilitan ni untuk kita balut pada batang berkenaan. Ini sebagai perhiasan dah, cikgu. Perhiasan supaya cantik. Okey, itu saja, mudah saja. Dan barang yang tajam ni kita perlulah mengawasi untuk murid-murid kita kalau guna dekat rumah kan. Untuk kita gunting tali tersebut. Okey, jom kita buat. Jom, cikgu. Okey, langkah yang pertama. Okey, yang pertama kita ambil tali ni, kita ukur dalam kiraan 15 cm. Okey. Okey. Kemudian gunting. Kita perlukan 5 helai. 5 sahaja, cikgu. 5 helai. Okey. Okey, dah sudah 5 helai. Okey. Ada ya? 5 helai, cikgu. Kenapa perlu 5 helai, cikgu? Kenapa sebab tak 10 ke? Sebab kita punya batang pen tu sebenarnya kecil. Ikut kesesuaian batang pen tu. Okay, Kalau banyak, nanti dia tak muat masuk dalam lubang batang pen tersebut. Okey. Okay, kalau dah siap, 5 helai. Satu lagi tali ni kita nak ambil yang
saiz panjang sikit, dalam lebih kurang 25 cm. Kita gunakan pembaris. Okey. Okay, kita ukur yang panjang ni dalam 25 cm. Okey. Oh, cantik. Panjang sikit ya, Cikgu panjang sikit untuk dia punya ikat dia, ikatan yang akhir sekali. Okey, so Cikgu dapat yang panjang. Abang Mohsin okey ke? Okey, Cikgu okey. Boleh? Okey. Okay. Cikgu tak boleh gelakkan saya lagi sebab saya masih berjaya di sini. Kemudian Cikgu ada 5 batang, 5 helai yang kita dah potong untuk 15 cm yang panjang ni. Kita sekalikan, kita ikat. Oh, ikat. Ikat di bahagian tengah, kemudian tengah kita ikat 2 kali supaya dia tidak bergeraklah. Ikat 2 kali. 2 kali, kemudian dah siap. Barulah kita masukkan. Kita lipat 2 macam ni. Okey. Kemudian kita terus masuk dalam batang fan tadi. Pastikan fan tu yang ada lubang besar supaya dia boleh muat. Okey. Cikgu masukkan ke dalam batang fan. Terus je. Lajulah Cikgu Rafida ni, baguslah. Senang je. Macam ni ya Cikgu? Ya, pandai. Cikgu ni dah siap ke? Cikgu ni dah siap ke? Pandainya gelak Abang Mohsin. Okey, dah siap. Tak ada Cikgu gurau je. Okey. Bila dah siap macam ni? Ya, dah siap. Cikgu Nina saya dah siap. Okey. Okey, tali ni kita buka. Okey, kita buka. Kita boleh jadikan dia 2 helai di situ. Apa tujuan dia tu? Apa tujuan dia, boleh Cikgu? Boleh buka macam ni. Okey, apa tujuan dia? Ini sebab kita nak ikat Cikgu. Pandai. Nak ikat. Kita nak jadikan dia. Mohsin dah boleh jawab semua soalan kita ni. Kita nak jadikan dia apa? Tempat sebab gantung. Sebab tadi kan masa berehat saya dah cakap dengan Cikgu saya nak belajar. Ya, pandai. Ada murid yang cemerlang ni. Anak murid yang cemerlang. Okey, kita dah ikat. Okey, kita boleh jadikan dia macam sebagai kitchen lah. Macam ni ya Cikgu? Ya, pandai. Dia dah siap. Saya yang tak siap lagi lah Cikgu. Okey, sebelum tu pastikan hujung dia tu kita carik-carikkan supaya dia jadi berbulu. Dia jadi berbulu. Itulah nampak seperti mop yang kita guna dekat rumah tu. Dia berbulu. Murid-murid di rumah boleh juga lakukan ya. Ya. Rupanya tali ni boleh dibuka. Ya, kita boleh buka. Mesti Abang Mohsin tak tahu tu kan? Nak juga kena ke Abang Mohsin. Okay. Cikgu, kita boleh gantikan dengan peralatan yang lain ke Cikgu? Dia punya ni, tali ni. Okey, boleh. Kita boleh gantikan dengan menggunakan t-shirt. Okey, kain t-shirt. Sebab dia t-shirt tu kita dia boleh menyerap air. Yang penting kena bahan yang menyerap air. Boleh menyerap air. Kalau kita guna plastik, tak boleh. Okey. Cikgu, kalau macam tisu kita boleh guna Cikgu sebab tisu kan menyerap air juga. Ya, betul. Tisu pun boleh tapi sebagai untuk mop dia tidak jadi sukar untuk untuk mop dia akan susah jadi susahlah akan jadi koyak. Kalau tali ni dia akan jadi orang kata tidak akan rosaklah. Okey. Sebab tisu sifatnya adalah pakai buang kan Cikgu Rafida. Betul Cikgu Nina. Okey, kalau dah siap tu nanti kita bolehlah hias. Menggunakan salotep tadi. Okey, cikgu ganti yang lain ni. Yang ni, okey cikgu dah siap dia punya bulu-bulu bawah dia ni. Wah, cantik cikgu punya. Okey, dah siap eh? Dah siap. Lepas tu kita ambil lah salotep yang ada warna-warni. Mau cikgu? Saya tengok macam penyapu pun ada cikgu. Lepas tu nanti kita lilitkan supaya dia lebih kemas, lebih cantik. Lilitkan. Menggunakan salotip yang dah sedia. Saya punya mop cikgu. Rupa dia macam mop yang dah lama guna lah cikgu. Cikgu punya nampak macam mop yang baru. Saya punya nampak macam mop yang dah lama guna. Boleh tak tu? Boleh. Boleh. Saya terfikirlah Cikgu Rafida, kita belajar tentang penyerapan iaitu kita dah tahu bahawa tali adalah salah satu objek yang boleh menyerap air. Dan sebenarnya tak sangka juga daripada pengetahuan konsep asas sains ini, kita boleh menghasilkan produk. Ya, betul Cikgu Nina. Benda ni kita tengok macam simple sebenarnya dia boleh jadikan produk dan murid-murid boleh menjadikan benda ni untuk jualan. Betul, selain daripada jualan. Mereka juga boleh meluangkan aktiviti bersama keluarga dekat rumah. Mungkin sekarang kita buat mini mop mungkin dah besar nanti. Anak-anak murid boleh cipta bahan yang lebih canggih lagi. Pengusaha mop terkenal Malaysia cikgu. Ya, betul.
Mohsen Nazli. Okey, cikgu dah siapkan batang dia yang cantik ni. Okey, okay, kemudian boleh ambil hiasan untuk kita tampal. Oh, hiasan tadi bendera Malaysia. Okey, saya nak hias. Okey. Letakkan cikgu ada stiker bendera Malaysia dan cikgu tampalkan double tape di bahagian belakang dan kita tampal di batang tersebut. Oh, okey, cikgu. Okay. Saya masih. Kebetulan bulan ni kan bulan kemerdekaan. Kebangsaan. Yeah. So cikgu guna bendera ni. Okey, ni cikgu ganti tali tadi. Okey, dah cikgu dah ikat, so boleh gantung. Cantik cikgu. Macam ni saya boleh gantung dekat beg saya cikgu. Wah. Yalah. Kita boleh gantung. Betul betul betul. Cantik cikgu Rafidah. Sebab hasil kerja tangan kita sendiri kan? Ya. Yeah. Betul. Okey, dah siap. Cikgu Nina tak siap lagi. Alamak, macam mana? Saya nak letak juga lah cikgu. Boleh. Boleh. Ha, dekat sini ya. Ha, okey. Okay. Wah, cantik okay. Bagus hasilnya. Satu, dua. Mana yang ketiga saja cikgu saja. Okey. Gurau cikgu. Tadi saya tengok cikgu seronok gelak kat saya. Okey. Bagaimana cikgu Nina? Okey, dah nak habis nak siap dah. Dah nak siap sikit lagi. Okey cikgu, saya nak tanya pemegang mop ni kenapa kena buat daripada bahan yang kuat dan keras? Kenapa kita tak guna kotak ke ataupun alat yang lain? Sebenarnya kita gunakan batang dia tu daripada objek yang tidak boleh menyerap air. Kalau kita gunakan kotak tu boleh menyerap air. So batang tu rosaklah. Oh, akan basahlah. Tidak tahan lama. Okey. Okay, faham. Okey, cikgu Nina dah siap. Okey, boleh. Bagus. Okey, cikgu Nina punya dah siap. So inilah dia hasil kita punya mini mop. Cikgu Rafidah, saya nak cubalah. Saya nak cuba lap gunakan mop ni. Boleh tak? Boleh, boleh. Okey, saya nak tumpahkan airlah sikit. Kan? Nak tengok berkesan ke tidak. Okey, maafkan saya ya. Saya cikgu je. Cikgu jangan guna mop saya tau cikgu. Mop saya tu saya macam was-was juga sebenarnya. Okey. Jadi, saya gunakan mop saya. Okey, ni ada baldi kat sini. Okey. Kita cuba lap ya. Dia boleh menyerap ke tidak kan? Jadilah cikgu Rafidah. Sebab apa? Sebab tali itu merupakan bahan yang boleh menyerap air. Dan juga mungkin murid-murid kat rumah boleh juga melakukan aktiviti ni menggunakan barangan kita semula misalnya. Kan cikgu? Ya, betul. Sangat cantik kan? Saya pun ada juga. Cikgu nak mop juga ke? Tak apa, sebab cikgu dah buat cantik kan? Mungkin cikgu nak tunjuk, cikgu nak contoh. Okey, tahniah anak-anak. Tahniah cikgu dan Mohsen, tahniah kerana sudah menyiapkan model minimum. Okey cikgu, saya nak tanya. Ada beza tak kalau kita macam kita tengok kat situ lah. Yang saya punya macam cari tak apa-apa nak cari. Cikgu punya macam nampak cantik. Cikgu Nina punya cantik jugalah daripada saya. So ada beza ke cikgu? Sebenarnya ada beza sebab dia dari segi penyerapan. Lagi banyak dia punya berbulu, lagi cepat dia menyerap air. Sebab luas permukaan dia adalah lebih banyak. Okey. Cik Rafidah, saya ada kat sini. Yang ni biasanya kita gunakan untuk kait. Benang kait ni rasa boleh guna tak nak buat mop ni? Okey, benang kait ni pun boleh guna juga sebab dia pun boleh menyerap air. Jadi lagi cantiklah cikgu sebab lagi saya tengok warna-warni tu cikgu. Okeylah cikgu, kita nak berehat dahulu. Mungkin kita nak buat mop warna-warni pula lepas ni. Kita boleh jom. Okey, anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. KPM. Kita mop sikit hari tumpah tadi. Okey, bagi kering. Ini mop cikgu buat, cikgu Rafidah buat ni. Hai Mohsen. Ya cikgu. Mohsen buat apa lagi tu? Cikgu, saya tengah cuba cikgu punya mop ni. Saya nak lap. Berkesanlah cikgu, betul lah. Menyerap air dengan cepat. Okey Mohsen. Sekarang kita nak buat yang baru lagi. Patutlah cikgu tiba-tiba saya tengok. Dengan saya pakai apron oranye. Sarung tangan biru, dapat pula songkok warna-warni ni cikgu. Kan?
kan? Cantik tak songkok tu? Cantik cikgu. Cikgu tengok saya cantik ke cikgu? Macam okay. Pernah dilihat. Tapi ya, mana ya? Mesti masa tu cikgu tengah ambil order kan? Cikgu tengah order. Saya tahu cikgu. Okey cikgu. Okay. Apa yang akan kita buat cikgu? Okey, baiklah. Saya tengok saya ni pun excited juga sebenarnya ni. Okey, baik. Sekarang ni kita akan masuk kepada mata pelajaran pendidikan seni visual tetapi masih menggunakan konsep penyerapan. Okey. Yang pertama, okey, cikgu dan Abang Mohsin dah sedia? Dah. Okey. Yang pertama, kita perlukan pewarna. Okey. Yang ni pewarna. Kita boleh gunakan warna air saja. Yeah. Okey. Alright. Di sini juga cikgu ada sediakan batang kayu. Batang okay. So kita ambil sedikit pewarna ni, kita letak dalam bekas yang besar. Oh, cikgu okay. Warna merah, cikgu Rafidah warna biru, okay. Saya warna kuning. Okey. Ya, betul. Okey. So kita letakkan dalam berapa sunduk warna ni? Tiga kali lah. Tiga ke empat kali boleh lah. Okey. Okey. Alright. Tiga, okey. Kemudian kita tambahkan air. Masukkan air dalam bekas tadi. Masukkan air. Berapa banyak cikgu? Dalam tak sampai separuh lah. Tak sampai separuh. Agak-agak lah cikgu kan? Agak-agak. Okey. Kita gaulkan ya. Gaul. Saya bila dah gaul macam ni cikgu tengok. Ada macam dekat kedai restoran ada, tak cikgu? Ada gaya. Masih kena tarik. Air jagung cikgu, air jagung. Tak boleh tarik ya. Okey. Sebenarnya saya nak minta tolong. Saya dah buatkan warna merah. Cikgu Rafidah dah buatkan warna biru. Dan Abang Mohsin dah buatkan warna kuning. Jadi kita nak tuang. Saya tuang saya punya dalam bekas. Abang Mohsin ada ya bekas atas ada? Meja. Cikgu. Ada tiga tu. Okey. Okay. Jadi kita nak tiga warna di atas meja masing-masing. Oh. Jadi kita akan berkongsi tukarlah, tanpa tukar. Menyentuh. Okey, kita tukar. Okey, jadi tuangkan dalam ketiga-tiga bekas tu. Okey, tuangkan. Okey, dan kita akan bertukar-tukar ya. Kena tuang sama banyak ya, cikgu? Lebih kuranglah sama banyak supaya adil. Okey. Okay. Okey. Okey, cukup cikgu. Ngam-ngam okay. Je. Alright. Sudah cikgu. Ngam-ngam okay. Je. Jadi, saya pas kat cikgu Rafidah satu warna merah. Cikgu Nina ambil satu warna biru. Okay. Saya jauh-jauh nak pas kat siapa cikgu? Okey. Okey, saya akan bawakanlah. Okey. Okay. Marilah sini Mohsin. Okay. Mohsin ambil. Lalu depan. Betul lah dia. Memang ada gaya. Okey, terima kasih. Cikgu ada order air jagung ya. Saya ambil warna biru dan warna merah ya. Aneh ya cikgu. Okay. Aneh. Okey. Sekarang? Jadi kita sekarang sudah ada tiga warna. Perasan tak warna apa ni? Ya cikgu, saya perasan macam warna bendera Malaysia lah. Ya, sebab kita berada di bulan kebangsaan. Ya, memang sesuai dengan tema tu. Ya, jadi sekarang ni kita nak buat songkok jalur gemilang. Oh, macam yang saya pakai lah. Sekarang ni cikgu. Biasanya. Saya dah pakai dulu dah cikgu. Jadi, di atas meja juga cikgu dah sediakan. Ni adalah kertas tisu dapur. Tisu dapur. Tisu dapur. Jadi, okey, macam mana kita nak hasilkan corak yang menarik? Kalau cikgu Rafidah boleh tunjuk yang kat depan ni. Kita ada beberapa contoh yang dah siap. Cikgu, ini cikgu warna macam seakan-akan pelangi cikgu. Inilah yang kita akan buat. Tapi ada lagi yang lebih menarik di sini. Di sini cikgu. Di sini lah lagi menarik. Ini lagi cantik yang lah. Ni, jadi untuk mendapatkan corak yang berbeza-beza, kita mesti ikat dia dengan cara berbeza. Lipatannya juga adalah berbeza. Jadi, kita nak tengok siapa punya corak paling cantik. Terpulang kepada masing-masing bagaimana nak lipat dia. Okay? Dan ikat gunakan getah. Okey, boleh mula ya. Okey. Macam mana nak buat tu? Saya tak pernah cikgu buat ni. Okey. Baik, bagi menjaga kebersihan, boleh letakkan pewarna tadi dalam dulang ya. Supaya tidak mengotorkan meja. Baik cikgu. Tapi kalau ada kalau kotor cikgu, kita kan dah buat mop. Betul lah. Sesuai yang kita punya tema. Okey. Contohnya saya lipat macam ni, saya lipat 4.
Kemudian saya buat satu bucu. Lipat macam mana? Macam mana pun boleh. Tak apa je kan? Saya nak lipat cara lain lah. Wow. Saya buat macam ni pula. Segitiga. Okey. Pasal cikgu? Ikat dengan getah. Okey. Kenapa kami pakai sarung tangan? Sebab kita kan nak celup nanti dalam air. Tak nak lah tangan ataupun baju kita kotor kan cikgu? Okey. Jangan, jadi terpulang. Jangan ikat banyak-banyaklah cikgu ya. Macam mana cara ikat dia cikgu? Okey. Bagaimana cara mengikat? Okey, kita boleh masukkan terus dalam macam ni lah. Macam tak biasa je ikat air. Saya ikat air begini cikgu, ikat air. Ikat tepi ya. Ikat tepi. Okey. Oh, jadinya satu ikatan, satu colour. Betul cikgu Rafida. Selain dari gunakan getah, katalah macam Abang Mohsin kan dah biasa guna tali rafia ikat teh tarik. Boleh juga gunakan tali yang lain. Kalau boleh tali yang tidak menyerap air. Contohnya tali rafia yang Abang Mohsin biasa guna. Okey. Kena ikat ketat-ketat dia cikgu. Tak perlu ketat sangat. Janji dia ada. Okey. Asalkan kita nampak segmen dia tu. Okey, saya dah. Okey, cikgu kat sini saya nak ingatkan dalam kita berseronok buat aktiviti ni, dekat rumah pun kita kena jaga penjarakan kita cikgu. Betul. 1 meter. Okey. Saya gunakan 2 getah je cikgu. 2 getah cikgu. Okey, boleh. Saya nak guna 3 lah cikgu. Boleh. Okey. Baik, kemudian kita dah boleh mulakan celupan. Cikgu, saya punya getah putus. Betul lah, Abang Mohsin ni biasa gunakan tali rafia je. Silap. Tapi cikgu boleh mulakan dulu. Okay. Sementara saya tengah ikat. Baiklah, cara untuk mencelup kalau yang hujung ni agak mudah. Tapi macam mana nak celup yang tengah-tengah cikgu Rafidah? Agak-agak macam mana? Kalau cikgu Rafidah nak buat macam mana? Saya gunakan kayu ni ke? Untuk titiskan? Okey, itu satu cara. Satu lagi kita boleh lipat. Jadi kita boleh lipat 2 macam ni. Okay, dan kita celupkan. Contohnya saya ambil yang ni. Okey, saya akan celupkan. Okey, dah jadi. Dan mungkin bahagian dalam dia tak terkena lagi. Kita boleh buka dan pusingkan semula. Okey. Cikgu, kalau yang macam ni, kalau kita nak buat untuk baju kita, cikgu kan? Boleh juga ke cikgu? Ya, betul. Boleh sangat tu, Mohsin. Sebenarnya, sebab saya tengok macam cantik je kan yang kat situ. Ini baru gunakan tisu dapur. Bayangkan kita gunakan fabric ataupun baju. Inilah dia elemen keusahawanan yang kita nak titipkan pada hari cikgu ini. Ya, cikgu Nina. Betul. Okay, cikgu, kalau jenis cat kan cikgu? Cat macam mana yang sesuai? Cat air boleh juga ke? Okey, dia bergantung kepada objek yang kita nak buat. Macam tisu ni sesuai warna air lah yang kita biasa guna. Watercolor biasa. Tapi kalau untuk t-shirt ataupun kain, kita nak buat bag, kita kena gunakan pewarna untuk fabric. Dia ada khas untuk kain fabric. Okey, cikgu. Saya dah hampir siap. Okey. Nampak tak bagaimana tisu dapur ni dia berjaya menyerap air? Iyalah, cikgu. Kita letak sikit je, dia terus serap. Okey. Dah jadi. Okey, kemudian? Okey. Kemudian sebenarnya sebaik-baiknya kita biarkan sejam. Bagi dia kering cikgu. Jadi cara nak buka, kita guntingkan sahaja getah tadi dan perlahan-lahan kita buka dan kita sidaikan dia. Jadi kita perlukan sedikit masalah untuk dia kering. Biar dia serap betul-betul dan warnanya sekata. Jadi sekarang ini kita nak gunakan yang dah siap. Boleh tak cikgu Rafidah? Boleh, kita tunjuk yang dah siap. Saya pas kat cikgu Rafidah tisu untuk lap kalau sarung tangan cikgu tadi ada bekas. Biarkan Abang Mohsin tu comot-comot. Saya okey ke kat sini? Saya masih dalam keadaan okey lagi. Jadi sekarang cikgu Rafidah boleh berikan saya satu yang dah siap. Okey, ni dia cikgu. Cantik. Boleh pilih. Tengok hasilnya.
Kalau kita nak buat menyerung, kita ikat menyerung, dia akan jadi cantik macam ni lah. Kalau macam style saya tadi, dia akan jadi bullseye macam ni. Dia bergantung pada cara kita ikat tadi. Ya, betul. Jadi sekarang saya nak pilih yang bullseye ni. Okey, Abang Mohsin sila ambil satu yang mana-mana berkenan di hati. Yang mana berkenan di hati ya, cikgu. Saya ambil yang ni, cikgu. Okey, ni cikgu Rafidah boleh ambil, satu. Saya ambil yang ini. Alright, sekarang ni lah proses. Katalah kita dah sidai, dia dah kering dah. Okey, apa yang kita perlu buat ialah, kita dah ambil yang kering tadi dan kita sediakan kad Manila. Agak-agak saiz kepala kita lah. Saiz kepala kita. Dan mudah sahaja, kita hanya perlu tampal atau lekatkan tisu yang sudah siap ini, yang dah kering ni, pada kad Manila tadi. Kalau tengok saiznya betul-betul separuh. Okey, jom kita buat. Okey, cikgu. Okey, potong separuh tisu tadi. Dan kita boleh lekatkan guna pita pelekat dua hala. Kalau boleh, jangan gunakan gam. Saya alihkan, cikgu, ya, ini. Sebab apa nanti dia cair, dia mengganggu warna, cikgu. Kenapa tak? Ya, betul. Sebab tisu ni masih boleh menyerap cecair. Gam kan cecair. Okey. Jadi, yang ni pun bergantung kepada kreativiti kamu semua. Nak tampal macam mana? Disebabkan kita gunakan warna jalur gemilang, biru, merah dan kuning, kadangkala kita nampak ada percampuran warna. Ada warna hijau pula atau warna ungu. Kenapa, warna hijau, cikgu? Saya tahu, cikgu. Kenapa? Bila kuning bercampur dengan warna biru. Ya, betul. Jadilah warna hijau. Belajar yang cemerlang. Amin. Banggalah kami ni, cikgu. Belajar, yang belajar daripada kesilapan. Kemudian, cikgu, kita tampalkan. Tampalkan saja. Sementara cikgu tengok, kita nak tengok hasilnya selepas kita berehat. Jangan ke mana-mana. Sebab apa? Sebab kita nak tengok hasil tangan cikgu Nina dan juga cikgu Rafidah. Jom kita berehat sebentar. Kita bertemu kembali. Cikgu, tadi saya tengok murid-murid cikgu dekat rumah. Macam-macam corak mereka buat. Ada yang lain ketinggian, cikgu. Macam Songkok Johor. Songkok Johor kan tinggi, cikgu, kan? Macam saya sekarang tak adalah berapa tinggi, tapi okeylah. Boleh juga kalau nak tambah lagi menarik, letak bendera Malaysia ataupun corak-corak yang lain, kan, cikgu? Betul. Jadi kita boleh juga tambah macam Abang Mohsin, tambah bendera di bahagian hadapan ataupun kita nak letak bendera yang ada batang pun boleh. Kita hanya lekatkan saja di bahagian dalam. Lekatkan saja. Barulah kita ada semangat untuk menyambut Hari Kebangsaan. Contohnya macam inilah. Kan menarik. Cikgu, tu kalau dah pakai kat kepala, nak kibar macam mana? Cantik ke, cikgu? Letak penuh ni. Jadi baiklah, kita dah belajar hari ini tentang perihal bagaimana sesetengah objek dia menyerap air berdasarkan jenis bahannya. Kita nampak tisu macam mana, tali macam mana, dan kita dah hasilkan dua produk, kan, cikgu Rafidah? Kita dah buat mop dan juga kita dah hasilkan
songkok jalur gemilang menggunakan teknik ikatan dan celupan. Nah, tengok hasil ni memang sangat, sangat menarik. Sangat cantik, sangat menarik. Selain itu, selain pada songkok, kita juga boleh buat sarung kotak tisu ni. Perasan tak? Oh, kita boleh perbagaikan juga sebenarnya, cikgu. Yeah. Bukan sahaja songkok tapi kotak tisu. Boleh. Kalau ada anak patung, boleh buat baju, boleh baju anak patung. Betul. Macam-macam sebenarnya. Yeah. Kita kembangkan idea kita menggunakan konsep penyerapan. Hmm. Jadi tengok, bila kita belajar sains ni, wah, macam-macam kita boleh buat sebenarnya. Hmm. Kan sains tu memang seronok. Ya, Cikgu Nina, selain pada bahan yang kita gunakan, apa lagi yang boleh menyerap, Cikgu Nina? Apa lagi bahan yang boleh menyerap air? Okey, contohnya ni kita ada yang biasa digunakan di sinki dapur. Spa. Abang Musim biasa guna tu dekat kedai. Saya daripada buat air, masuk ke dapur, semua saya buat, Cikgu. Dan saya tahu yang selalu dipegang iaitu tisu. Kain pengelam. Seronok, cikgu, daripada mula sampai habis je, cikgu, bahan saya. Okey, ada juga jenis pengelap yang berbulu macam ni, microfiber macam ni. Lagi mudah serap, cikgu, idea. Ya, betul. Itu pun saya biasa guna, cikgu. Sebab air tertumpah, kan? Sebab dia banyak luas permukaan, jadi dia lebih kuat. Ya, cikgu, ni apa? Boleh ke dia serap? Ini rasanya ni Abang Musim pun biasa guna. Abang Musim boleh guna buat apa sebenarnya? Untuk subjek penyerapan ni, semua saya guna, cikgu. Tapi yang ni tak boleh serap air sebenarnya. Kalau tak boleh serap air, macam mana dia berfungsi, cikgu? Tapi dia masih boleh membantu kita mengemas kalau ada air tumpah. Sebenarnya, ia diperbuat daripada getah dan getah tidak menyerap air. Jadi, ia mampu hanya untuk menolak, menolak air ke kawasan yang tepilah. Ataupun kita boleh lap tingkap gunakan bahan yang tidak boleh menyerap air seperti ini. Dan juga yang sarung tangan kita pakai tadi, Cikgu Rafidah, dia pun sama juga. Tidak boleh menyerap air. Kalau hujan, kita guna apa? Kita guna payung lah, cikgu, ataupun baju hujan. Ini baju hujan. Dia juga tidak boleh menyerap air, cikgu. Jadi, apabila kita belajar tentang penyerapan, kita perlu tahu keadaan mana yang sesuai dengan objek apa. Tengok, ni kita ada baju hujan. Kalau kita pakai dalam badan kita, baju kita takkan basah. Sebab dia tidak boleh menyerap air. Okey. Last kali, magic. Magic yang tadi saya dan Cikgu Rafidah buat. Mari murid-murid tengok di hadapan ni. Tadi ingat tak? Kita ada mangkuk yang kosong di antara tengah-tengah. Sekarang ni dah ada air, dan air dia lebih kurang sama paras ataupun mungkin dia sikit, tapi tengok Warna dia berubah. Macam saya cakap tadi, gabungan antara dua warna menghasilkan warna yang lain. Jadi inilah salah satu lagi penyiasatan ataupun aktiviti yang sangat menarik berkaitan dengan topik penyerapan. Jadi kita dapat juga kebat berfikiran kritis dan kreatif. Tajuk penyerapan, biasalah kita tahu kain boleh serap, getah tak boleh serap. Tapi apabila kita berfikir dan kritis dan kreatif, dan kita pandai membanding beza, macam-macam yang kita boleh teroka sebenarnya. Cikgu Rina, dan kita juga dapat belajar mengenai nilai, iaitu murid-murid akan semangat ingin tahu, ingin mencuba untuk membuat aktiviti penyerapan. Macam saya tadi, cikgu. Saya gagal, saya nak tahu. Lepas tu Cikgu Rina tunjukkan saya. Alhamdulillah. Berjaya juga akhirnya, kan? Baiklah, cikgu. Terima kasih. Kita telah pun berada di penghujung rancangan. Saya hari ini rasa sangat seronok, sangat gembira sebab saya dapat Cikgu Rafidah dan Cikgu Nina untuk subjek sains, penyerapan dan pendidikan seni visual. Baiklah, kalau anda ingin menonton siaran ulangan, boleh ke YouTube Didik TV KPM. Baiklah, Cikgu, terima kasih banyak-banyak kerana luangkan masa bersama kami di studio Didik TV KPM. Semoga kita berjumpa lagi, Cikgu. Seronok ya kita gelak hari ini, Cikgu, dah bermula sampai habis. Untuk murid-murid di rumah, terima kasih. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye-bye.